warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini jumpa saya ini nak khabar nak ayat berita baru silap Pancasila ubah peraturan baru. Hari ini kita mari tengok ubah haguan ada hak boleh. Lepas tu ada hak tak boleh buat. Ubah peraturan ni mula bakal peraturan 2020. Learning silap super dengan ilmu silap jamin dulu. Setara ni saja, lagi kita mari tengok.